Bekas pelumba basikal yang diheret skandal doping, Lance Armstrong mengaku bersalah memandu dalam keadaan cuai sehingga melanggar dua buah kereta di parkir. Insiden tersebut berlaku tahun lepas di resort ski Aspen. Sebelum ini, teman wanitanya Anna Hansen dikatakan mengaku salah atas kemalangan itu. Anna menjelaskan kepada pihak berkuasa dia memandu kereta itu kerana Armstrong meminum sedikit minuman keras dalam satu acara amal yang mereka sertai di Hotel Aspen. Begitupun, valet hotel kemudian mendedahkan kepada polis yang Armstrong memandu kereta terbabit dan pihak berkuasa mencabar cerita yang diberitahu Hansen. Bekas pelumba basikal berusia 43 tahun itu walau bagaimanapun mengelak untuk hadir ke mahkamah dan mengaku salah serta membayar denda lebih RM800 selain kos mahkamah.